Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Puji berserta syukur marilah kita panjatkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang telah memberikan kita beribu-ribu nikmat, termasuklah nikmat kesihatan, nikmat pendengaran serta nikmat penglihatan sehingga kita bisa berkesempatan untuk menonton video ini. Tidak lupa juga selawat dan salam kita curahkan kepada junjungan besar Nabi Muhammad SAW, para sahabat serta keluarganya. Semoga kita semua mendapatkan syafaat serta petunjuk di Yaumul Kelab. Sebelum itu, izinkan saya memperkenalkan diri. Nama saya adalah Amirah Farzanah binti Muhammad Fauzan dan di sini saya akan memberikan sedikit perkongsian pendek dalam tema moderasi beragama dengan judul Membentuk Diri Menyatu Bangsa sebagai salah satu syarat untuk praktikum dalam mendaftar ujian sidang komprehensif bagi meneruskan perjuangan pengajian di sarjana sosial ini. Baiklah, sebelum kita melanjutkan pembahasan kita, mari kita mengenal apa itu moderasi beragama. Moderasi secara bahasa ialah kesedangan atau keserdahanaan yang membawa maksud tidak kelebihan dan juga tidak kekurangan. Kata ini lebih kepada tentang penguasaan ke atas diri seseorang iaitu sikap dan juga kepribadian seseorang individu. Baiklah, moderasi dalam bahasa Inggeris pula adalah moderation atau moderate yang berarti mengedepankan keseimbangan dalam banyak hal. Termasuklah hal keyakinan, hal moral dan watak baik ketika kita bersama dengan individu lain atau sedang berhadapan dengan masyarakat luar dan juga mungkin berhadapan dengan sebuah isu dalam negara. Jadi, dalam bahasa Arab pula, moderasi memberi makna atau sering dikenal dengan wasatiyah atau tawasud yang memberi maksud tengah-tengah. Semua kata ini iaitu moderasi, moderate and moderation, tawasud memberi satu makna iaitu tengah-tengah dan adil. Yakni adil kepada semua pihak yang terlibat, iaitu dalam konteks ini berarti memilih posisi jalan tengah di antara berbagai pilihan yang ekstrim. Muslimin muslimat, jadi daripada perkataan tawasud dan wasatiyah dalam bahasa Arab tadi, Allah berfirman dalam Al-Quran surah Al-Baqarah ayat 143 yang berbunyi, saya akan membacakan dalam Al-Quran. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ وَيَكُونَ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا. Sadaqallahul Azim. Dalam surah ini, ayat 143 yang membawa maksud. Dan demikian pula, kami telah menjadikan kamu umat pertengahan yang di tengah-tengah agar kamu menjadi saksi atas perbuatan manusia dan agar Rasul Muhammad SAW menjadi saksi atas perbuatan kamu. Jadi, muslimin, muslimat yang diridai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Selesai sudah saya memperjelaskan apa itu moderasi. Jadi sekarang kita lanjutkan kepada moderasi beragama. Apa itu moderasi beragama?
Moderasi beragama secara ringkasnya adalah membawa arti cara beragama di tengah-tengah, iaitu mengambil jalan tengah. Dengan moderasi beragama ini, atau seseorang itu bersifat moderate, seseorang tidak ekstrim dan tidak berlebih-lebih saat menjalani ajaran agamanya. Jadi, seperti yang hadirin hadirat tahu atau seperti yang semua tahu, pada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam Piagam Madinah yang berlaku ada memuatkan ketentuan-ketentuan moderasi beragama yang menjadi salah satu dasar kerukunan hidup beragama. Artinya di sini, para pemeluk agama yang berbeza harus hidup berdampingan secara damai. Ini pada zaman Rasulullah dah lama berlaku. Agama yang berbeza tidak menghalang atau menjadi satu penghalang bagi kerukunan hidup di tengah-tengah masyarakat. Baik itu dari segi ibadah sebagai individu maupun dalam berinteraksi sosial sebagai anggota masyarakat. Islam sendiri mengajarkan untuk kita selalu bersikap atau menerapkan sikap moderate dalam kehidupan seharian. Saya sebagai warga negara Malaysia, di negara saya sendiri terdapat pelbagai suku kaum dan terdapat pelbagai agama yang dianut di negara saya. Suku kaum yang terdapat di Malaysia contohnya adalah suku Iban, suku Bajau, suku Kadazan Dusun dan terdapat 3 kaum terbesar yang ada di Malaysia adalah kaum Melayu, kaum Cina dan kaum India. Ada 3 yang terbesar dekat Malaysia. Jadi, di Malaysia itu, agama yang dianut di negara Malaysia ada 4. Yang pertama adalah agama Islam, iaitu agama rasmi di Malaysia, di mana ini kerana penduduk Malaysia kebanyakannya adalah orang Islam dan orang Melayu. Yang kedua adalah agama Buddha. Dan yang ketiga iaitu agama Hindu, serta yang terakhir yang dianut di negara saya adalah agama Kristian. Jadi, dengan pelbagainya agama serta pelbagainya suku kaum dan agama di Malaysia ini, pastilah berlakunya konflik atau permasalahan dalam agama atau dalam masyarakat setempat. Baiklah muslimin muslimat yang dihormati, salah satu contoh dalam tidak wujudnya sifat moderate dalam diri individu sehingga terjadinya ketaksuban atau fanatik dalam ajaran agama sendiri. Apa itu fanatik? Istilah fanatik ini memberi maksud sikap yang terlalu keterlaluan dan melampaui dalam sesuatu pegangan atau pendirian. Biasanya taksub ataupun fanatik ini digunakan dalam keagamaan. Taksub dan fanatik dalam agama ini adalah contohnya macam ni. Kita terlalu menyerahkan diri kepada agama sehingga mengabaikan dunia serta tanggungjawab kita di luar. Contohnya sebagai ayah, kita tidak menjalankan tanggungjawab dengan baik tetapi kita menyerahkan diri kepada agama kita. Inilah yang akan merosakkan Islam itu sendiri atau merosakkan peradaban dalam masyarakat. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, maksudnya jauhilah melampau dalam agama. Sesungguhnya rosaknya orang-orang sebelum kamu itu kerana mereka terlalu melampaui dalam agama. Terlalu taksub dalam anutan atau ajaran agama memberikan dampak yang negatif kepada dunia luar. Contohnya, seseorang individu Islam terlalu taksub atau fanatik dengan ajaran agamanya sehingga setiap apa yang dilakukan oleh ajaran agama lain ataupun individu lain yang menganut agama bukan Islam
yang tidak dapat diterima akal atau oleh individu Muslim itu dipersalahkan dan juga terus menghukum atas kekafiran mereka. Sedangkan Islam tidak memaksa dan tidak menerima orang bukan Islam masuk Islam kerana paksaan. Orang yang sudah Islam perlu patuh kepada ketetapan-ketetapan yang telah ditentukan. Setiap individu perlu memahami, mengetahui dan terlebih dahulu berilmu atau mengambil tahu sebelum memilih dan menganut ajaran sesuatu agama itu. Contoh lain adalah ajaran sesat serta penghinaan tentang isu keagamaan di media sosial oleh anak-anak muda ataupun mungkin dewasa juga sehingga mencetuskan pergaduhan antara suku kaum. Hal inilah yang memberikan dampak yang buruk. Maka jelaslah di sini pendidikan dan persekitaran moral atau persekitaran sosial yang tidak sihat inilah yang menyumbang kepada didikan moral dan agama yang tidak diberikan secukupnya. Kebanyakan fakta atau kasus yang berlaku melibatkan individu maupun kumpulan yang memperalatkan sentimen agama dan bertindak di luar syariat hidup beragama. Baiklah muslimin muslimat, di sini saya akan kongsikan salah satu contoh berlebihan dalam agama yang berlaku pada zaman Rasulullah SAW sendiri, di mana pada ketika itu 3 orang individu lelaki bertemu dengan Nabi Muhammad SAW, dan yang individu yang pertama berkata, "Aku akan solat malam dan tidak tidur." Lelaki yang kedua berkata, "Aku akan berpuasa dan tidak berbuka." Dan individu yang terakhir berkata kepada Rasulullah, "Aku tidak akan menikahi wanita." Dan ketika ini Nabi SAW menegur tindakan ketiga-tiga individu itu dengan bersabda yang bermaksud, "Aku solat malam tapi aku juga tidur. Aku puasa tapi aku juga berbuka. Dan aku menikahi wanita. Barang siapa yang membenci sunnahku, maka dia bukan daripada kalanganku." Riwayat Muslim. Jadi, jelaslah bahawa berdasarkan kepada hadis itu, maka kita memahami bahawa kesungguhan dalam beragama atau terlalu fanatik dan taksub dalam agama itu tanpa kefahaman yang betul tidak mampu untuk membawa kita ke jalan yang benar dan ke jalan yang betul. Jadi, akibat daripada ketaksuban ataupun kefanatikan atau terlalu ekstrim dalam beragama inilah yang menyebabkan dalam agama atau pegangan inilah menyebabkan mereka ini menghukum sesiapa sahaja yang bertentangan atau tidak sependapat dengan mereka. Inilah yang dikatakan kefahaman yang terlalu sempit dalam beragama. Jadi kita harus elakkan dan haruslah bersifat moderate. Lagi satu, gejala suka mengkafirkan atau membid'ahkan dan menuduh orang lain sesat juga akibat daripada terlalu taksub berpegang kepada anutan mereka tanpa melihat atau menilai dan juga tidak cuba untuk memahami kehendak dan hujah yang difahami oleh mereka, iaitu kerana mereka berlainan pegangan dan berlainan pendapat, terus menghukum dengan sesuatu yang belum pasti. Inilah kerana tadi terlalu sempitnya pemikiran dalam kefahaman beragama. Jadi, kita sudah membahas mengenai moderasi beragama serta contoh-contoh yang terdapat
dalam kalangan orang Islam terutamanya dan juga dalam kalangan rakyat Malaysia sendiri. Jadi seterusnya kita ke poin yang ketiga dalam moderasi beragama, iaitu mengapa moderasi beragama ini penting ataupun mengapa moderasi beragama ini diperlukan dalam diri individu serta masyarakat dalam negara. Moderasi beragama diperlukan kerana sikap ekstrim dalam beragama tidak sangat sesuai dengan esensi ajaran agama itu sendiri. Perilaku ekstrem ini atas nama agama juga sering mengakibatkan lahirnya konflik, rasa benci, intoleransi, bahkan peperangan yang akan memusnahkan peradaban. Sikap-sikap seperti inilah yang perlu dimoderasikan. Moderasi beragama adalah upaya mengembalikan pemahaman dan praktik beragama agar sesuai dengan esensinya, yakni untuk menjaga harkat, martabat dan peradaban manusia, bukan sebaliknya. Agama tidak boleh merosakkan peradaban sebab sejak diturunkan, agama pada hakikatnya ditujukan untuk membangun peradaban itu sendiri. Jadi, pentingnya kita mempunyai sikap dan kepribadian moderat dalam mengharmonisasikan masyarakat di negara kita sendiri. Jadi, apa pentingnya moderasi beragama ini? Moderasi beragama ini penting jika moderasi beragama tidak diterapkan dan difahami oleh setiap individu, akan memberi impak serta dampak yang sangat besar dan berbahaya kepada keselamatan negara. Negara akan berpecah belah kerana terlalu banyak konflik dalam hubungan antara kaum dan masyarakat sehingga menyebabkan tidak bersatunya antara satu sama lain dan akan meruntuhkan kemakmuran dan keharmonisan dalam negara. Jadi, perlunya hubungan yang baik antara kaum ini demi kebaikan dan kerukunan hidup tetangga, iaitu selagi tidak melanggar batas akidah dan kepercayaan serta melanggar sensitiviti antara agama dan sensitiviti kaum itu sendiri. Baiklah muslimin muslimat, mungkin itu saja perkongsian daripada saya. Pada hari ini, moga-moga apa yang saya sampaikan dapat memberikan sedikit sebanyak manfaat kepada diri sendiri dan kepada diri individu yang mendengarkan ini dalam menjadikan kita individu yang moderate yang akan menyumbang kepada keharmonisian dan kemakmuran dalam hidup yang berbilang kaum dan berbilang suku di dalam negara kita sendiri. Akhir kata, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.